Assalamualaikum, saya Cikgu Zafri bin Mak Zain. Saya mengajar pendidikan muzik tingkatan 1, 2 dan 3 di Sekolah Menengah Kebangsaan Meranti Pasir Mas Kelantan. Okey, objektif pembelajaran pada hari ini ialah yang pertama ialah sesi permainan alat muzik kompang. Kebanyakan ataupun hampir kesemua pelajar telah mencapai objektif itu dapat membuat pukulan paluan kompang rentak masri dengan betul dengan bermain dengan tempo yang betul dan menghasilkan ton kompang yang betul. Okey, baiklah, kita akan teruskan sesi pembelajaran kita tentang permainan alat muzik tradisional iaitu kompang dan juga alat muzik angklung. Sebagaimana telah kamu pelajari dalam sesi pembelajaran yang lepas, awak semua telah pun mempelajari bagaimanakah cara bermain kompang. Sebelum itu saya nak uji pengetahuan pelajar semua berkenaan dengan alat muzik kompang. Siapakah antara pelajar di sini yang dapat menyatakan dari manakah asal-usul alat muzik kompang? Okey, Syahdan. Okey, bangun. Okey. Kompang berasal dari Timur Tengah di negara Arab. Kompang berasal daripada Timur Tengah ataupun negara Arab lah. Bagaimanakah kompang, alat muzik kompang dibawa ke tanah Melayu ataupun negara kita Malaysia sekarang ni? Melalui pedagang Arab. Okey, dibawa ke tanah Melayu oleh pedagang-pedagang daripada Arab. Di manakah pada suatu ketika dahulu tanah Melayu merupakan satu kawasan perdagangan di Nusantara ini? Siapa boleh bagi tahu tempatnya? Di negeri Melaka. Negeri Melaka. Okey, terima kasih. Okey, tahniah. Baiklah, saya akan memberi sedikit maklumat iaitu kompang tadi mereka gunakan untuk menarik pembeli-pembeli ataupun pelanggan-pelanggan semasa mereka berurus niaga dengan cara memukul kompang tersebut untuk melariskan ataupun untuk menarik perhatian pelanggan pada masa itu. Jadi alat muzik kompang ini juga digunakan sebagai alat untuk membuat iklan. Dalam sejarah, Kesultanan Melaka telah dinyatakan pedagang-pedagang Arab datang ke Melaka untuk berdagang. Pada masa itu, sistem perniagaan adalah secara sistem barter. Sistem barter ataupun sistem tukar barang. Okay, sistem tukar barang. Untuk menarik perhatian pelanggan-pelanggan, peniaga tersebut akan membuat pukulan kompang. Seterusnya, di antara rentak-rentak yang boleh dimainkan dalam permainan kompang ialah rentak masri. Okay, rentak apa? Masri. Okay, rentak masri. Okay, bolehkah pelajar-pelajar memberikan maklumat siapa yang tahu tentang rentak masri? Okay, cuba jawab. Rentak masri berasal dari Timur Tengah di negara Arab. Bagus, terima kasih. Rentak masri juga dipercayai berasal dari negara Timur Tengah ataupun negara Arab. Sebab itulah dipanggil rentak masri. Okey, Mesr maksudnya. Perkataan Mesr itu sendiri sudah berbunyi bahasa Arab. Baiklah, sekarang kita akan memainkan permainan kompang iaitu memainkan rentak masri. Cuba pelajar-pelajar ambil kompang tiga kumpulan tu yang sebagaimana telah kita pelajari minggu lepas. Okey, kumpulan melalu, okey, kumpulan menyilang dan kumpulan meningkah. Pegang kompang dengan teknik yang betul yang telah awak pelajari sebelum ini. Kompang. Okey, macam mana cara pegang? Baiklah. Ikut kumpulan ya.
Rentak Masri, paluan kumpulan melalu. Ingat kumpulan melalu, rentak Masri. 1, 2, 3, 4. Baik, sekarang pukulan kumpulan menyelang. Okey, ready? 1, 2, 3, 4. Okey, itu ialah pukulan menyelang bagi rentak Masri. Pastikan awak mendengar. Selain daripada awak membuat pukulan, awak hendaklah menggunakan deria telinga ni untuk mendengar tempo. Kena jaga-jaga dengan tempo sebab dalam muzik tempo adalah penting. Baiklah, seterusnya ialah pukulan kumpulan yang ketiga, iaitu yang akan membuat pukulan tingkah. Meningkah ataupun pukulan tingkah. Semua sudah sedia? Okey, saya akan kira. Okey, 1, 2, 3, 4. Okey, bagus. Okey, terima kasih kepada kumpulan ketiga kerana telah berjaya membuat pukulan tingkah rentak Masri. Boleh tak kumpulan yang ketiga membuat pukulan sekali lagi? Boleh? Okey, sedia semua? 1, 2, 3, 4. Okey. Pastikan tempo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okey, bagus. Terima kasih. Seterusnya, kita akan gabungkan paluan kompang ketiga-tiga kumpulan, iaitu melalu, menyilang dan pukulan meningkah. Okey, semua sudah sedia? Ya. Okey, ready? 1, 2, 3, 4. Bagus. Terima kasih tahniah kerana awak telah memainkan rentak Masri bagi alat muzik kompang. Yang kedua ialah permainan alat muzik tradisional angklung. Objektif saya dalam sesi kedua ini ialah mereka dapat bermain angklung dengan teknik yang betul. Mereka bermain secara berkumpulan. Saya hendakkan mereka ini ada sikap saling bekerjasama untuk menghasilkan sesuatu persembahan yang baik. Kerjasama mestilah ada. Cikgu ingin bertanya kepada pelajar semua, dari manakah asalnya muzik angklung? Okey. Bangun, sila jawab. Muzik angklung berasal daripada negara Indonesia. Muzik angklung berasal daripada negara Indon ataupun Indonesia. Ya. Okey, Indonesia ni dia luas. Okey. Dia negara kepulauan. Siapa boleh bagi penerangan dengan lebih jelas? Okey. Pulau Jawa. Pulau Jawa. Okey, angklung ini berasal daripada Pulau Jawa, salah satu kepulauan dalam negara Indonesia. Okey, iaitu kawasan Bandung ataupun yang berketurunan Sunda. Di situlah lahirnya muzik
Angklung. Baik, angklung diperbuat daripada apa? Okey. Mak Syah. Okey, bangun Mak Syah. Jawab. Bulu atau bambu. Okey, duduk. Terima kasih. Dibuat, diperbuat daripada bulu ataupun bambu. Sebab itulah ada satu kumpulan di Indonesia tu dia namakan kumpulan yang memainkan alat muzik angklung, iaitu kumpulan Arumba. Alunan rumpun bambu. Singkatan dia alunan rumpun bambu. Okey. Baiklah, siapakah yang memperkenalkan permainan ataupun alat muzik angklung? Okey. Pak Daeng Sutigna. Okey, Pak Daeng Sutigna. Pak Daeng Sutigna lah orang yang mula-mula mempelopori ataupun membuat kajian tentang buluh ini sesuai dijadikan alat muzik angklung. Okey. Angklung ni diperbuat daripada buluh. Dia ada jenis dia. Buluh khas angklung, iaitu buluh jenis okey. Buluh hitam. Okey, nama dia buluh hitam. Okey, itu itulah sedikit tentang muzik angklung. Selepas Pak Daeng memperkenalkan alat muzik angklung, beliau telah mempunyai seorang murid, okay, yang belajar bermain angklung, dan beliau inilah yang mempelopori ataupun memperkenalkan permainan muzik angklung moden. Okey, siapakah anak murid kepada Pak Daeng tadi? Okey, Azim. Pak Ujo Ngaladena. Bagus, terima kasih. Orang yang mempelopori teknik permainan angklung moden ialah Pak Ujo Ngaladena. Okey, beliaulah yang telah mencipta teknik bermain angklung, mencipta satu skill dalam permainan angklung. Baiklah, minggu lepas awak semua sudah mempelajari cara-cara, kaedah ataupun teknik bermain angklung. Okey. Baiklah, kita akan memainkan satu lagu dalam persembahan angklung kita pada hari ini, sebuah lagu Mandarin yang dipopularkan oleh penyanyi Teresa Teng. Okey, iaitu Yu Lianda Biowo Dai Qing. Itu sebutan lagu daripada berbahasa Mandarin, ya. Yu Liang Dai Biu Wu Dai Qing. Okey, baiklah, kita akan memainkan lagu Yu Liang Dai Biu Wu Dai Qing. Okey. Sedia semua? Sedia. Okey, mari kita mainkan lagu tersebut. Thank you.
tahniah. Terima kasih kerana pelajar semua dapat memainkan lagu dalam persembahan alat muzik tradisional Angklung. Okey. Keseluruhannya pembelajaran kita pada hari ini iaitu bermain kompang rentak Masri dan juga bermain Angklung. Kamu semua telah pun mempraktikkan apa yang telah dipelajari dalam bilik darjah sebelum ini. Cuma beberapa aspek dalam unsur muzik kita kena terapkan. Terutama sekali ialah dari segi tone, bunyi, alat muzik kompang, tempo dalam memainkan alat muzik dan juga dinamik. Okay? Dinamik ini awak kena tunjukkan ekspresi ataupun muka kena ceria semasa memainkan alat muzik. Awak bermain secara langsung ataupun live, awak kena menghayati lagu tersebut. Okay? Menghayati lagu ataupun paluan kompang, barulah kita dapat merasai pengalaman bermain alat muzik dengan sebenar-benarnya. Dapat bermain ensemble, bermain secara berkumpulan alat muzik kompang dan juga angklung dengan lebih berkualiti lagi. Okey, baiklah, saya ucapkan tahniah kepada pelajar semua kerana pada hari ini kita telah pun membuat persembahan dua jenis alat muzik tradisional iaitu kompang dan juga angklung. Baiklah, tahniah semua. Cikgu harap pelajar dapat memainkan beberapa lagu ataupun rentak kompang lagi pada sesi pembelajaran yang seterusnya. Okey, untuk kali ini selesailah sudah sesi pengajaran pada hari ini. Okey, saya ucapkan terima kasih semua. Kita jumpa lagi pada minggu hadapan. Okey, terima kasih semua pelajar. Setelah mereka keluar daripada sekolah ini, diharapkan pelajar-pelajar tadi akan menggunakan pengalaman belajar bermain muzik, pendidikan muzik di sekolah ini untuk membentuk jati diri, menjadikan mereka seorang insan yang berkualiti dari segi sahsiah. Dan juga saya harap pengalaman belajar muzik di sekolah ini pelajar-pelajar tadi dapat meneruskan pembelajaran ataupun pendidikan muzik ke peringkat yang lebih tinggi di institusi pengajian tinggi awam ataupun swasta yang menawarkan pembelajaran seni muzik.